Kes rasuah juga kita siasat yang mana ini adalah berhubung dengan mereka yang dikatakan menerima rasuah Sejumlah RM1.66 bilion ringgit hasil rasuah penyeludupan dan pengubahan wang haram dipulangkan kepada kerajaan Dan pembukuan uh, uh, yang telah dijalankan adalah sebanyak RM17,579,841.10 Azam berkata pihaknya turut mengesahkan menerima aduan rasmi daripada sebuah syarikat pengeluar tayar Jadi kita sekarang ni uh, melihat kepada isu jenayah dan juga tata kelola Di sebalik kejayaan operasi berprofil tinggi dan tangkapan rasuah menghiasi tajuk utama akhbar, wujud satu bahagian dalam Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM yang memainkan peranan penting dalam memastikan jentera kerajaan kekal bersih. Bahagian penyiasatan tata kelola BPT SPRM mungkin tidak sepopuler unit operasi lain. Namun ia berfungsi sebagai pengawas dalaman yang meneliti kelemahan sistem, tata cara dan dasar yang boleh membuka ruang kepada amalan rasuah. Pengarah bahagian penyiasatan tata kelola BPT SPRM Datuk Muhammad Zaki Hassan berkata bahagian penyiasatan tata kelola memainkan peranan utama pencegahan secara strategik dengan menumpukan kepada kelemahan dalam sistem dan prosedur yang boleh membuka ruang kepada rasuah dan salah guna kuasa. Menurut beliau, mandat utama BPT adalah berlandaskan fungsi di bawah Seksyen 7 Kurungan C, Kurungan D dan Kurungan E Akta SPRM 2009. dan CDE ini ialah fungsi kepada kepada uh, bahagian penyiasatan tata, -tata kelola. Uh, fungsi kalau berdasarkan kepada peruntukan undang-undang, kita ni meneliti amalan sistem dan tata cara badan-badan awam untuk memudahkan penemuan kesalahan di bawah akta. Lebih kurang yang itulah. Yang, yang D, kita menasihati dan membantu mana-mana orang. Cara untuk bagaimana rasuah itu, itu dapat dihapuskan dan I ya untuk menasihati ketua badan awam tentang apa-apa perubahan dalam amalan sistem dan tata cara se sesuai dengan penunaian keberkesanan dan kewajipan badan itulah. Mana CDE ini dengan dengan amalan dengan kata-kata yang lebih mudah ialah kami uh, uh, menjalankan uh, Fungsi penyiasatan governance. Hmm. Tapi kita kita ni uh, rebrandkan bahagian penyiasatan tata kelola ini kepada jenama baru. Sebab uh, semua keterangan yang kita nak advise orang tu, kita mesti perolehi daripada satu kajian dan penyiasatan. Um, so macam macam kita belum pada advice tu, kena kena pasti dulu di mana kelemahan-kelemahan uh, yang yang ada di di sesuatu organisasi. Lepas tu baru kita boleh nasihat dia. Ha tu so fungsi utama kita ialah untuk menasihati mana-mana ketua badan awam tentang penambahbaikan prosedur ataupun governance kan. Kalau tak ada prosedur kita advise dia untuk buat prosedur. Kalau ada prosedur, adakah prosedur itu memadai? kalau tidak memadai dan kita kena buat satu kajian untuk menambah baik prosedur itu. Ha itu itu peranan utama bahagian hmm. penyiasatan tata kelola. Pendekatan yang dijelaskan sebentar tadi bagi memastikan organisasi mempraktikkan prinsip ketelusan, kebertanggungjawaban dan integriti. Muhammad Zaki berkata BPT turut berperanan memberi hikmat nasihat tata kelola dengan menyediakan konsultasi kepada organisasi awam dan swasta berhubung cara memperkukuhkan sistem pencegahan rasuah dalaman. Kita menasihati dia ni bukan sebab kita ni rajin nak menasihat orang sebab function kita di bawah section 7C ni menasihati ketua badan awam tentang apa-apa perubahan dalam amalan dan sistem. Kalau kalau ataupun law. Kalau undang-undang tu 1957, ini dah 2025. Kalau penalty tu harga RM500, 220 2025, 500 ni tak ada. You pergi supermarket pun dah habis. Kan? So kena law reform. Bila kita dah jumpa the best practice So kita akan bincang dengan dia sebab sebabnya dia last kali yang yang nak yang nak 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 praktis benda tu ialah organisasi tu bukan SPRM SPRM ni semua benda nak kena ada lapisan nak kena kontrol kita sebab kita dari segi pandangan kita dari sudut dari sudut integriti dari sudut ketelusan dari sudut untuk menghalang berlaku daripada ke, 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 ketirisan tapi the other side dia ada dia ada priority dia investment business kadang-kadang tu dia punya uh, dia punya tahap keperluan dengan tahap uh, uh, kefahaman dia dengan kefahaman kita tu berbeza jadi benda tu apabila kita dah ada the best practice katalah ada lima dan enam penambahbaikan yang kita rasa boleh dipraktikkan dan kita akan bincang dengan dia dulu adakah ini sesuai atau tak sesuai tapi tidak adalah kita member uh, <tuh> uh, member untuk dia terima atau dia pun tolak tapi tak takkan kita presen kepada dia takkan dia nak tolak semua sebab kita dah buat research kan the best practice yang ada jadi kita kena presen kepada dia bincangkan kepada dia ke, ke arah kebaikan sebab sebab even dia fokus kepada uh, kepada bisnes tapi dalam masa yang sama ada the business dia mesti deal dalam uh, suasana yang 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 ada integriti you tak boleh trick bisnes ni uh, semata-mata bisnes kan Selain itu, kelemahan struktur organisasi membabitkan tiada pembahagian tugas, kapasiti pegawai tidak mencukupi berdasarkan kompleksiti. Beban tugas, jawatan yang sama membuat tindakan dan keputusan serta tiada pusingan, membuka ruang kepada rasuah dan salah guna kuasa. Sebelum mengakhiri perkongsian ini, kami tinggalkan info untuk pengetahuan anda. Jenis kelemahan dikenalpasti BPT SPRM yang membuka ruang kepada rasuah.